Ketiadaan bukti tidak langsung adalah antara sebab Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dibebaskan daripada semua 40 pertuduhan menerima rasuah berhubung sistem visa asing. Dalam penghakimannya, Hakim Mahkamah Tinggi Shah Alam Muhammad Yazid Mustafa berkata, dia tidak dapat membayangkan bagaimana jutaan wang dimasukkan ke dalam sampul surat dan dihantar kepada Zahid. Muhammad Yazid berkata, dalam kes Rosmah Mansur, beg-beg digunakan untuk menghantar berjuta-juta wang tunai kepada isteri bekas Perdana Menteri itu yang telah disabitkan bersalah dalam kes rasuah projek solar hybrid bernilai RM1.25 bilion. Ketiga-tiga saksi utama memberi keterangan bahawa semua wang tunai dimasukkan ke dalam sampul coklat pada setiap kali penghantaran. Pada mulanya, amount bulanan ialah $200,000 Singapura, tetapi kemudiannya dinaikkan kepada $300,000 Singapura dan akhirnya $520,000 Singapura bagi bulan yang tertinggal. Jumlah itu kemudian akan digandakan pada bulan-bulan berikutnya. Sebagai contoh, jika mereka tidak membayar pada Januari, amount itu akan dibayar bersekali pada Februari. Sekali lagi, ia semua dimasukkan ke dalam sampul surat, katanya. Berbanding kes Rosmah, penghantaran pertama RM5 juta dalam bentuk wang tunai pada 20 Disember 2016 dibahagikan kepada dua beg berisi RM2.5 juta setiap satu. Untuk penghantaran kali kedua berjumlah RM1.5 juta, wang itu dimasukkan ke dalam dua beg. Dalam kes Zahid, pihak pendakwaan tidak menunjukkan sebarang sampel sampul surat. Tiada bukti menunjukkan saiz sampul surat yang digunakan. Saya tidak boleh bayangkan saiz sampul apa yang boleh memuatkan wang tunai $600,000 Singapura yang bersamaan dengan sekitar RM1.6 juta. Pada masa itu, kata Yazid, tiada rakaman kamera litar tertutup dikemukakan di mahkamah. Pemandu tidak dipanggil, pengawal tidak dipanggil, anggota polis tidak dipanggil. Slip transaksi touch and go tidak dikemukakan. Log panggilan telefon dan mesej dengan Zahid juga tidak dikeluarkan, katanya. Dalam kes Rosmah, dia berkata saksi yang dipanggil oleh pihak pendakwaan termasuk individu yang mengambil wang dan kaki tangan bank, manakala cek bank turut dikemukakan sebagai bukti. Sementara itu, menerusi laporan Malaysia Kini pada 22 September 2022, rakyat Malaysia tidak boleh memandang ringan, berhelah serta menidakkan kewujudan gajah rasuah di hadapan mata. Titah Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, bilangan aduan serta rungutan yang dilaporkan kepada penguat kuasa hendaklah dijadikan cermin dan dianggap petunjuk kepada situasi rasuah. Kini Malaysia dikelompokkan dalam kumpulan 2/3 negara yang mencapai skor di bawah 50. Oleh yang demikian, kita tidak boleh memandang ringan, bersifat leka, memilih melakukan penafian, memikirkan segala justifikasi bersilat dengan segala helah, mahu menidakkan kewujudan gajah rasuah di hadapan mata, titah baginda. Baginda bertitah demikian ketika melancarkan buku Korupsi dan Kemunafikan dalam Politik Melayu oleh Sarjana M. Kamal Hassan di Shah Alam. Sementara itu, baginda berkata, penilaian keadaan rasuah wajib dilakukan secara jujur dan berfakta supaya menjadi bukti kita sangat serius mahu memerangi dan menghapuskan rasuah.